Hai, berjumpa lagi di Cooking with Eita. Hari ini saya nak tunjuk cara memasak daging steak. Mula-mula panaskan griller. Masukkan minyak. Pastikan griller sangat panas sebelum masukkan daging steak. Masukkan garam. Untuk medium rare 2-3 minit. Untuk well done 4-5 minit.
adik dah siap? Jemput makan. Berjumpa lagi di Cooking with Eita. Hari ini saya nak tunjuk Mula-mula panaskan griller. Masak minyak. Panaskan griller apa? Panaskan griller. Atau Panaskan griller apa? dah start again.